Hola, con Rey Arine, aquí la cama en tiempo de playtime. Aquí se va a quedar la chocana. ¿Qué? Ah, sekarang kita main. Wow, tengok. Wish. Poppy Playtime. Chapter 3. Roleplay. Aha. Okay, ni. Guess. Ni. Dari Unsurprise. Aha. Sebagai slogan. Sekejap. Okay. Oh, jump scare. Okay, voice. For your own safety. I'm not a good listener. Okay. Sebenarnya Aqil nak skip dulu. Okay, dah sampai sekarang. Aqil baru je jadi catnap sebab bukan sebab tu, sebab yelah tadi kita pergi test pula pun nak jadi yang lain, macam nak main Aqil Wagi lah, Dog Day lah, apa-apa lah. Okay, dah jom Aqil nak teleport ke Mr. Light. Okay, dia lag. Okay, dekat sini Aqil boleh buat lah. Macam yang trailer last tu. Dekat sini kot. Sebab ada lampu. Okay, kita ke sini je lah. Ke sini dulu. Kita try yang pandang sini. Tengok dulu. Ish, nightmare lagi-wagi pula. Kacau. Dah lah, ke sini je lah. Coming soon. Ha, boleh ni. Macam ni. Okay. Guess. Okay. Macam ni. Okay. Sampai. Dah record. Okay. Mana gas dia? Gas dia dah habis dah. Macam tak betul je. Okay lah. Okay. Jom Aqil dah pergi ke tempat Dog Day. Sampai. Okay. Aqil nak pergi ke. Dia ke, ada Dog Day kerja Aqil. Okay. Okay, sampai sini je lah untuk game Poppy Playtime Chapter 3 Roleplay. Dan like and subscribe guys. Okay, bye bye.